Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak nampak aku. Aku dah nampak. Oi. Pukul 10:30 baru nak gerak pergi Terengganu. Agak lewat jugalah. Sekarang ni 10:49. Sampai Terengganu belum pukul 4. Sempatlah Yunus eh. Yunus ada. Insya-Allah. Yunus ada. Harap-harap ada rezeki kita pick up sirian banker kita, tukang bayar tol, tukang bayar minyak. Let's go. Viral wartawan. Pantas dah, pantas. Review lah. Assalamualaikum. Datang jauh-jauh PKL pulak dah hari ni. Awak bergaklah Becky. Cari. Next trip tahun depan kita. Assalamualaikum. Baik juga. Pasal ni jauh yang di mana ya? Extreme ways are back again. Extreme places I didn't know. I broke everything new again. Everything that I've owned. Benda kena kuat bro, benda kena sotong. Bismillahirrahmanirrahim. Tu member. Naiklah. Oh laju. Siapa? Malik. Benda tengah rakam. Oh, ada. Ada lah. Beraksi. Itu dia pesan. Hanya syok Aduh. Alhamdulillah. Baiklah. Dah. Jangan macam ni. Dah. 11:30 bang. Baru dapat. Akhirnya. Woohoo. Siap. Oh, nasi panas bos. Oh, sotong.
ada lagi. Yunus naik non-stop tu. Oh, tepat je yang lubang. Yeah.